Okey, kita sambung eh. Soalan nombor tujuh kat sini kalau kamu tengok soalan dia ada sebuah bulatan kemudian ada sebuah pentagon sekata dalam ni eh. Okey. Ha, pentagon ni dia duduk dalam bulatan. Okey. Ha, untuk pengetahuan kamu kalau biasanya kalau dia bagi pentagon sekata ni senang je cerita dia sebab kita dah hafal tadi. Cerita dia pasal pentagon. Okey. Hitung sudut O D, Jadi O DB kat sini sudut dia yang ini. Okey, ha, dan sudut dia kecil je tak mana pun eh. Okey. First sekali kita tengok apa yang kita perlu tahu. Apa yang kamu perlu tahu? First sekali kamu kena tahu apa saja poligon sekata dalam bulatan kan? Eh? Kita boleh dapatkan dia punya pecahan dia macam belah pizza. Macam kita potong pizza nampak. Ha macam tu. Okay. Jadi sudut tengah dia ni. Ha, sudut tengah dia adalah senang je. Sebab sudut tengah dia sama dengan sudut keluaran dia. Iaitu 360. Kita bahagi dengan 5. Sini kita akan dapat. Ambil kalkulator. Kamu akan dapat 72. Okay. Ha, jadi sini 72, 72, 72, 72, 72, 72. Semua 72. Jadi automatik kita akan dapat. Kalau segitiga ni kita nak cari. Salah satu cara dia kita menggunakan teknik apa segi tiga kaki sama ni kalau dapat sudut dua tengah-tengah ni dapatlah kaki dia kan okay? saya keluarkan bagi kamu nampak ha ni macam tu ha, gambar dia kejadian tu sudut tengah dua-dua ni adalah 72 campur 72 jadi 144 okey ha jadi 144 ni 180 tolak 144 kita akan dapat 36. 36 ni kita akan bahagi 2 ni dapatlah seorang 18. Itulah sudut yang kita nak dia panggil apa? Sudut B eh, O D B. Sudut ni. Berapa nilai dia? 18. Boleh eh? Okey. Aku tengok. Ha so, sebenarnya dia sebenarnya 144. Eh, betul ke? Tak macam mana dia boleh jadi 144, cikgu? 72, okay, oh. 72, oh, 72. oh ni. Sebab kat tengah ni ada dua. Ya Kat tengah ni ada dua. Semuanya bahagi lima. Oh. Yang ni dapat tujuh puluh dua. Ini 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 pun dapat tujuh puluh dua. Seorang tujuh puluh dua. Okay. Ha, kalau poligon dalam bulatan senang. Ha, memang dia jadi macam kita potong pizza. Ha, potong pizza. Tak kisahlah apa-apa. Enam -apa. ke lapan ke sama cerita dia. Macam kita potong pizza je cerita dia. Okay. Boleh? Boleh, boleh. Okey. Lepas nombor tujuh, next nombor apa? <laughs> nombor sembilan. Sembilan, betul. Okey, nombor sembilan. Eh. Okey, nombor sembilan. Kat sini kita tengok bulatan pula sudut dalam bulatan sepadam ni. Okey, kita tengok. Oh, ibu, kita <laughs> kan magic <Amazing>, kan? <laughs> okay. Uh, jangan terkejut sangat. Okay. Bulatan kan? Eh? Sudut dalam bulatan. Eh, butatan tak bulatan. Eh? Bolehlah, samalah cerita dia. Eh? Okay. Apa yang kamu penting dalam dalam SPM? Soalan ditanya pasal saya dah cerita dua tiga kali lah dalam kelas ni. Itu pasal tangent. ah, ha, benda penting dia pasal tangent. Itu kalau ada bulatan, ada satu tangent. Ha, ni kat luar ni. Garis yang menyentuh bulatan namanya tangent. Ini namanya tangent. Okay. Apa formula kamu tahu? Ada dua saja formula dia. Yang pertama, kalau tangent jumpa dengan pusat, dia automatik akan jadi 90 darjah. Itu yang pertama. Okay. Yang kedua, kalau tangent ni dia membentuk satu segitiga dalam bulatan. Dia tak kisahlah macam mana segitiga ni saya bagi uh, formula lah. Nanti kalau ada kalau pakai tak pakai kita tengoklah soalan ni eh. Okay. Dia akan jadi apa segala segitiga? Kalau segitiga dia akan jadi sudut dia berselang seli. Sudut yang sebelah kiri ni dia akan sama dengan masuk sebelah kanan. Uh, macam tu. Okay. Yang sebelah kanan pula ni Y dia akan masuk sebelah kiri itu kita panggil dia cross. yang ini yang kamu belajar dalam uh, apa? Form 3 ke saya tengah uh. eh masa form 3 kot. Eh, huh? ha uh, yang kena angan tangent ni yang akan ditanyalah SPM. Problem dia, uh, dia ada problem dia. Problem dia yang ini adalah sesuatu yang baru dalam KSSM yang mana ha uh, yang cerita kamu dulu masa KBSM KBSR pula. KBSM. Topik ni, belatan ni, kamu belajar, abang dan kakak kamu belajar masa tingkatan 4. Ha, benda ni kan? tapi KSSM, kamu telah diajar masa tingkatan 3, mendengar rendah. ini masalah jadi apa? Ramai yang dah terlupa. lama tinggal ni, form 4 pun. Masa belajar form 4 pun ambil SPM, ramai yang tak boleh buat. ini tinggal 3, jadi kamu kena tengok semula. Dan, dan dia akan combine. Dia boleh combine dengan topik yang satu lagi. Kita panggil dia garis selari. Kan? Garis selari ada apa? Ada garis selari, ada Z. Kan? Uh, ada apa? Favorite. F. Kan? Ada C ataupun U. Uh, okay. Tak ada tak ada selari pun. <laughs> okay, contoh. Uh. Okay. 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 Jadi yang ini zigzag senanglah. Cross saja. F sudut sepadan. C sudut pedalaman. Yang mana C je yang pelik ni. Iaitu sudut dia jumlah sudut dia adalah 180. Okay. dia dalam SPM saja problem dia dia combine combine tau form 3 combine dengan form 4 combine dengan ada form 5 belajar trigo sikit dia combine combine jadi soalan soalan objektif nampak Soalan objektif lebih bahaya daripada soalan subjektif. Okey? Ha jaga. -jaga. Mari kita tengok soalan ni, contoh. PQR, PU timbal tangent kepada bulatan. Ah, ha, dua-dua ni tangent. Kita panggil dia dua-dua ni tangent Ah, ha, dia bertemu dekat Q ni. Dua-dua tangent. Okey? Kemudian diberi PQR ialah selari dengan US. Ha, PQR adalah selari dengan US ni. PQR e, selari. Bila selari, otomatik kita boleh pakai formula untuk garis selari punya. Okay. Apa formula untuk garis selari? Kita akan tengok cerita dia. Siapa selari dengan siapa? First kali, ini garis selari. Jadi formula yang kamu nampak, huruf apa? Huruf C. Pedalaman. Ini kawan dia dengan mamat ni. 130 kawan dia dengan yang ini. Yang mana kalau ini 130 yang ini akan jadi berapa? 50. Ah ha, kat sini pun sama. Sini pun 50. Ha, dua ni adalah sudut sepadan pula. Okey. Ha, sekarang cerita dia dia tanya apa? Hitung PQS. PQS. Nak cari kat sini. Okey, soalan dia nak cari kat sini. Ha, jadi kita nak pakai apa? kita tengok cerita dia. Apa yang kita boleh gunakan untuk cari benda kat sini. Kaitkan pula dengan bulatan. kita kena kaitkan dengan bulatan. Apa apa benda yang yang penting dalam bulatan. Dalam bulatan, dia ada satu benda tau. Iaitu pusat. Tak ada. Nampak? Ada tak pusat? Tak ada. Bila tak ada, kita buat. benda tak ada, kita buat pusat. Bulatan penting adalah apa? Dalam bulatan benda penting adalah pusat dan jejari. Letak pusat tengah. Ha, macam tu. Letak jejari dia. Ha, tarik. Ha, sekarang kita dah boleh dapat. Okey. Ha, ini saya akan buat satu. Saya bagi tahu kamu. Cerita dia. Kita nampak. Ni dah. Eh? Ni dah. Padam eh. Okey. Ha, ini saya cerita benda ni. Bulatan. Bulatan. Dua tangent. Uh, bertemu. ah uh, gitu. Dua tangent. Bila dua tangent bertemu, ada uh, dia akan jadi macam ni. Kan ni 90 darjah, ini pun 90 darjah. Sebab apa? Formula kita tadi. Okey, yang penting kamu kena ingat, yang ini kalau yang ini x, yang tengah ni macam mana cerita ni? Yang ini adalah 180 tolak x. Sebab apa? Jumlah dua-dua depan ni mesti seratus lapan puluh. Kenapa jadi macam tu? Tengok. Kenapa jadi macam tu? Tengok kan? Eh? Ha, dia kait dengan poligon tadi. Kamu tengok. Gambar besar ni, yang ini satu, dua, tiga, empat. Dia jadi satu poligon. Yang mana? Sisi empat. Sisi empat, jumlah dia mesti tiga ratus enam puluh. Tapi kita dah belajar dalam bulatan tadi, tangent, dia mesti sembilan puluh, sembilan puluh. Jadi 90 campur 90 dah 180. Jadi balance kita tinggal apa? 180. Sebab tu jumlah dia ini dengan ini total dia mesti 180. Ni kena ingat. Kalau kamu tak ingat benda ni, ah ha, tak boleh buat soalan ni kacau. Nampak? Yang ini bawa ke sini, sini bawa ke tengah. Ah ha, dia dekat ni. Ini salah satu uh, cara dia lah. Dia dalam beratan ni banyak benda kita boleh buat, kan? Eh? Ini salah satu cara yang saya tunjuk benda ni dia selalu pakai. Eh, kalau sini 50, yang ni berapa? Ah ha, dia jumpa. Sama lagi. Yang ini adalah 130. Kat situ. Boleh? Kalau sini 130, berapa pula sini? Ha, dia dia Ah ha, kenapa? Ha, kita pakai apa nama ni? Yang ini sudut di pusat sini sudut dililitan dua kali ganda. Kan? Dua kali ganda. Oh, kamu tak nampak saya. Oh, ya ke? Oh, saya tak ah, on kamera saya. tak apalah eh. <laughs> okay. Dua kali ganda. Kalau yang ini 2x, yang ini x saja. Ini ujung dengan tengah dengan ujung ni dua kali ganda. Jadi kita akan dapat kat sini apa? Sini 130, sini 65. Nampak? Ha, tapi benda tu tak penting. Yang penting sekali kita nak tengok sudut dia je. Sebab soalan suruh tanya kita sudut P, Q, S. Ha, P, Q, S. berapa sudut dia? Okay. Ha, jadi sekarang dah dapat belum sudut dia? Kita boleh kembali kepada gambar rajah besar kita. Tengok gambar rajah besar kita mana? Ni. Sini. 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 Ah, ha, tengok. Kenapa? Garis selari. Yang ini dengan yang ini mesti 180 ingat tak tadi? Kan? Ha? Ni garis lari, Dijumpa balik. Ni dah dapat 65, Ini dah dapat ni. Sebab apa? Bila sini 65, sini pun 65. Zigzag. Nampak? Jadi sebelah sini kita dapat iaitu dapatlah jawapan ni 180 tolak dengan 65 kita akan dapat jawapan kita berapa? 115. Okey, ada dia ada cara, dua tiga cara sebab dia boleh buatkan garis lari, boleh buatkan bulatan. Tapi key dia sebenarnya, kan, kalau kamu tak ada, tak dapat dia punya key nak start, kamu kena ingat bulatan starting dia pusat dengan jejari. Kita boleh tambah sendiri. Kan? bukan pergi tengok, kalau kamu tengok je tadi main selari je, jam juga. Kan? Tak jumpa-jumpa cerita dia, kena jaga-jaga. Okay. Boleh faham tak kan? ni? Ni antara soalan dia, nampak macam senang tapi sebenarnya bukan senang. Ini soalan yang kita panggil dia aras tinggi. Boleh? Okey. Okay. Boleh. Ah ya? ha, kalau boleh saya masukkan, ha, saya masukkan pula. Saya masuk terus soalan seterusnya. Soalan apa? Nombor apa? Nombor 10. 10. Kan? Nombor 10 senang. Sebab nombor 10 ni kita baru belajar. Kan? Eh, itu melibatkan apa? Penjelmaan ni kita baru belajar. Okay? Ha, tengok. Boleh tengok. Okay. Ha, boleh ber... Ni boleh dekat sikit. Ha, besar sikit. Okay. Rajah 4 menunjukkan dua sisi empat QR yang dilukis pada satu satah kates. kan. Okey. Kemudian R ialah image bagi Q yang ini penting. Ha ah, ini penting. R ialah image bagi Q. Ha, ini ni saya sudah ajar. Maksudnya kat sini bila dia bagi tahu macam ni maksudnya Q yang jadi R. Q yang jadi R. Dia kata R adalah image bagi Q, Q adalah objek bagi Ah jadi Q jadi R ni jadi ni jangan silap. Okey. Di bawah satu transformasi, cari koordinat image bagi titik P di bawah transformasi yang sama. Jadi eh, kalau kamu tengok cerita dia ni senanglah cerita dia iaitu melibatkan satu transformasi tapi kalau kena dalam exam, kamu akan kena tak nampak apa benda transformasi kalau kamu tak nampak cerita dia pertama soalan objektif. Nampak? Jadi apa kita buat? Soalan adjektif. Kamu tanda dulu koordinat-koordinat kita. A, 4, 6. A, B, 4, 7. Kemudian C, 5, 5. Ini satu kaedah. Saya tunjuk. Ha, kita boleh pakai kaedah ni. C. Kemudian D, 5, 6. Ha, dia suka dekat sini semua ni. Okay. Ha, tapi kalau kamu tengok betul-betul. Cerita dia kat sini adalah pasal apa? Dia pasal Pantulan Betul ha, Kalau kamu nampak Pantulan Dia senang sikit lah ha, Pantulan Boleh Koordinat Cari koordinat image Bagi titik P Jadi ini adalah Pantulan Mana paksi dia Kan eh? ha, Kita tengok paksi dia mana Paksi dia tengah-tengah ni Tengah-tengah ni Oh ni tengah-tengah Oh ni Pak dia tak tanya pun paksi tu apa. Kamu kena nampak sendiri ya, bahagi je. Ha nampak. Kan ha? paksi dia. Kalau kamu dapat paksi dia dapatlah jawapan kita kan. Ha, jadi Q pantul jadi R, P pantul jadi dia punya jawapan. Jadi P jadi siapa? Kita terus pergi tengok. Satu, dua setengah. Ini jawapan kita, kita akan dapat setengah, satu, dua. Jawapan kita atas ni. Iaitu B. Ha, kalau aku nampak pantulan, senang. Kan? Ha, kalau tak nampak pantulan, susah juga cerita dia. Kan? Ha. Boleh? Okey. Ha, satu lagi cara, contoh satu lagi cara saya tunjuk. Sekejap, saya cek madam. Ada madam. Contoh eh. Ha, saya contoh satu lagi. Macam mana cara dia? Satu lagi kita boleh gunakan kaedah cuba-cuba. Kan? Ha, kaedah -cuba. kaedah cuba-cuba ni dia macam pantulan juga sama juga cerita dia. Okey. Cuma beza dia kita tak buat macam tadi. Ha, dia lain sikit. Ha, kita tak buat macam tadi, dia lain sikit. Ha, macam mana lain dia? Kita boleh sambung saja ke orang terdekat dengan dia ni. Saya sambung je. Ha, nampak? Biasanya kalau pantulan penjemaan ni dia akan jadi benda yang sama kat gambar satu lagi. Gambar ni bila kita sambung gambar ni automatik gambar satu lagi pun akan jadi benda yang sama. Nampak? Eh kat mana cerita dia? Kalau kamu tengok kamu sambung memang dekat yang sama. Nampak? Dia akan jadi benda yang sama. Sebab tu namanya penjelmaan. Eh? Jadi biasanya kaedah tarik-tarik tambah-tambah ni kita boleh gunakan untuk putaran dengan pantulan boleh pakai. Tak ada masalah. Translasi lagi lah tak payah cerita lah. Ha, ini salah satu kaedah. Tapi ini bukan kaedah utama yang saya nak kamu faham. Yang penting adalah yang tadi. Kalau boleh nampak pantulan tu yang tu terbaik. Ha, tapi kadang-kadang kita sambung ni kita dapat. Sebab bila kita sambung dekat huruf lain, benda tu tak, tak sama. Ha, dia jadi bentuk lain. dia jadi pelik. Ha, itu, tak, itu kita boleh dapat dalam bentuk. Ini kita panggil dia kaedah congak. Kan? Ha, walaupun kaedah ni Uh, saya bagi kamu 80% betul. Uh, ada setengah kadang-kadang kamu buat tak dapat. ada uh, kita tengok. Tapi yang penting yang tadi eh. Ya? Uh, yang ini boleh guna. Boleh guna. Bukan tak boleh guna. Okey. Uh, cuma yang pertama kalau objektif kita boleh letak koordinat dulu. Kedua uh, kita akan nampak cerita dia. Kalau pantulan kita follow je cerita dia. Okey. Uh, itu contoh soalan melibatkan apa? Penjelmaan. Uh, Okey. 10 lepas nombor 10. Apa soalan? 14. 14. Okey okey. Oh, bagus saya ada uh, assistant. <laughs> saya tak sempat susun cantik-cantik kan. -cantik, eh? Tapi saya bagi tadi sebab apa saya buat kat rumah tadi saya ambil gambar pasal sunset je. Ha, ini. Ya ini baru belajar. Ha, tapi sebenarnya walaupun baru belajar sebenarnya topik dia adalah berkenaan dengan tingkatan tiga uh, ha? juga dan tingkatan dua pun ada juga sikit okay. Oh, apa? kenapa? saya tiba-tiba putus kamu nampak tak? nampak nampak cikgu okay. Oh, saya punya ni terkena Okay. Nombor 14 eh kan? 14 saya bagi gambar kat sini contoh eh kan? okey tarik naik okey b c e f dan sini ada d turun tarik okey 5 7 soalan dia diberi tan tangent bagi sudut FCB sama dengan negatif 7 per 8. Kenapa negatif pula? Macam mana nak tengok negatif ni kan? Okay. Apa lagi maklumat kita baca pada awal? Eh? Kan? Ha, ni daripada soalan. Eh? Kan? Rajah 7. A, B, D, C, F adalah segi bersudut tegak. Kan? Ha? B, C, D, E adalah garis lurus. C adalah titik tengah bagi B, E. T titik tengah maksudnya ini sama panjang okey. CD sama dengan DE. Okey, ini pecah dua lagi. Soalan dia, dia bagi tangent ni kemudian hitung nilai sin. soalan minta nilai sin bagi sudut ADE. Kan? Jadi kita tanda dulu ADE sini A, ADE. Okey. Ah, langkah pertama sudut soalan ni. Tengok ni dulu. Jangan tengok uh, apa dia bagi. Tengok soalan dulu. Soalan terigu cara dia tengok ni dulu. Apa dia tanya dulu. Okay. Dia tanya sin ADE. Maksudnya sin ni sudut dia kita panggil dia sudut cakah. Nampak? Bila sudut cakah maksudnya dia seolah-olah berada pada sukuan yang kedua. Kan? Ha, sini sudut cakah. Yang kamu kena ingat, ha, formula kita, sudut kita ada berapa jenis? Ada tiga jenis. Yang pertama nama sudut tirus. Kedua sudut cakar. Ketiga sudut reflect. Ha, ini jarang jumpa. Yang biasa dia tanya dua ekor ni. Ya. Tirus atau cakar? Tirus all positif. Untuk sudut cakar, sin saja yang positif. Yang lain negatif. Nampak? Jadi kat sini, bila dia minta sin A, D, E. A, D, E adalah nasib Jadi jawapan kita first kali kita akan dapat apa? Jawapan kita positif. Ha, itu dulu positif. Mana positif kita? Jawapan C ataupun D. Nampak? Ha, Jadi kaitan itu cari jawab. Kan? Ha, bukan kadang-kadang ada terigot langsung tak faham soalan. Tak buat. Hati-hati kan. -hati, ya? Kamu kena buat benda ni dulu. Bila kamu buat, kamu akan nampak dalam SPM untuk topik trigonometri A, B, C, D. Kamu tahu benda ni, dia akan hilang dua jawapan. Hilang terus. Nampak? Yang tinggal apa? Dua ekor ni je. Nampak? Tak perlu tahu pun. Ini, ni Lala tak baca pun. Tak tengok pun sebenarnya. Okay? Jadi macam mana nak cari sin ADE? Nak cari sin ADE, sudut dia kat sini. Jadi kita kena masukkan dia ke dalam kita kena pinjam sudut pedalaman kat sini. Nampak? Apa formula sin? Sin adalah 5 bahagi dengan hypotenuse. Opposite hypotenuse. Sebab formula kita untuk sin apa? So. Yang kamu hafal tu kan? Apa? 3. So. Ca. Tua. Yang ni masalah dalam SPM ni dan exam kamu. Sebab apa? Kamu belajar benda ni dulu masa tingkatan tiga. Kan? Tiba-tiba ha, dalam SPM minta. Allahu Akbar, cikgu dah lupa habis. Kalau tak sempat buat revision jam. Sebab? Eh, jawapan kita, kita akan dapat. Opposite mana sudut ni? Ini opposite dia. Oh. Mana dia punya hypotenuse? Yang ini yang panjang hypotenuse. Nampak? Ha, cuma kita tahu lima. Sebab tu jawapan dia lima dah ada. Kan? Ha, dia dah lima saya siap dah. Nampak? Okay. Cuma panjang ni berapa? Ha, kalau kita nak check betul-betul, kita kena tengok yang ni. Ini jawapan kita mana? Yang punca kuasa 89 ke 13? Nampak? Tak tahu yang mana. Kita boleh test. Kan? Tapi kalau kamu dah nak hentam, tak ada masalah. Boleh hentam dah. Tapi kamu tak akan hentam A, B. Contoh. Kan? Kamu dah nampak jalan kerja dia. Yang kerja dia cerita dia pasal apa? Sekejap saya betul betulkan kamera -betul saya ni. Anjir sikit. Okay. Sekarang kita masukkan. Kenapa dia negatif? Sebab negatif ni dia bukan value. Negatif hanya menunjukkan sudut, jenis sudut. Tengok sudut dia. F, C, B. F, C, B tangent. Sudut cakar nampak? Sudut cakar hanya sin saja positif. Kerana tangent memang negatif. Jadi negatif ni tak termasuk dalam kita punya value. Nampak? Bila bagi tangent, sudut dia kat sini dia bagi SCV. Tapi nak kira dia kena pinjam orang dalam. Sama macam tadi juga. Tangent apa? Tua. Tua maksudnya opposite bahagi dengan adjacent. Jadi automatic kita akan dapat kat sini berapa? 7. Di bawah ni akan jadi 8. Bila 8 ada dua orang ni, dapatlah seorang 4. Okay. Bila 4, sini pun 8 juga. Sini akan dapat 8 eh 8 cap 4 12. Kalau 12 Pythagoras theorem yang ini akan jadi 13. Jadi jawapan kita yang mana? D. D. Ha kalau saya pun saya hentam D tadi. Ini pelik apa? Pucuk kuasa pucuk kuasa. <laughs> kan? Ha, tapi kita kena faham cerita dia. Kesuruhan macam mana menjawab dia. okay langkah pertama jumpa terigo jangan tengok pada dia bagi dulu, kita tengok apa dia tanya dulu. Biasanya daripada apa dia tanya, kita dah boleh teka-teka sikit-sikit. Boleh faham kan? Okay. Kita teruskan. Kita masuk bahagian seterusnya. Nombor 14. Ui. Lepas tu apa sepuan? 29. Ah, 29. 29. 29 topik tingkatan 4. Okey, topik tingkatan empat apa ni? Set. Ha, uh, topik melibatkan apa? Set eh. Okey, first so, sekali kita tengok Rajah 10 menunjukkan gambar rajah van. Ha, uh, set ni boleh ingat lagi sebab apa? Baru belajar, tingkatan empat baru belajar kan. Eh? Okey, itu uh, saya pun ada banyak buat revision pasal topik ni. Okey. Antara setiap rekod, manakah diwakili oleh kawasan berlorek? Ah, sudah satu kerja pula macam mana nak buat benda ni? Betul tak eh? Ah, dia sebenarnya benda ni dia yang terbaik sebab tu dia letak dalam soalan objektif. Bila soalan objektif, kamu boleh menggunakan try and error. Kamu boleh test bawah, tengok kat mana. Tengok. Tengok kan? Eh? Okay. Ah, biasanya saya akan ambil yang senang sekali yang ini. P silang Q silang R. And P silang Q silang R. Kat mana P silang Q silang R? P silang Q silang R tengah-tengah ni. Tiga-tiga orang bertemu. Ini jawapan kita A salah lah. Okay. Ha, itu. Kemudian kita tengok B. Nah, ini cara yang saya pakai satu-satu tu lah. P silang Q silang R. Dia macam darab tu. Silang ni macam darab. Kita boleh pergi buat P silang dengan R dulu. Kemudian baru uh, Q prime pun tak ada masalah. Contoh. Kan? P Silang dengan R dulu contoh. Kan? Silang dengan R. Silang dengan R kat sini. Ini dapat kawasan P silang dengan R sini. P silang dengan R sini. Nah, ini adalah kawasan apa? P silang dengan R. Okey. Nah, kemudian, tengok kawasan bulu kata. Dia silang pula dengan siapa? Dia silang pula dengan bukan Q. Nampak? ah ha, disiplin dia bukan q. Jadi kita tengok jawapan kita yang mana satu jawapan kita B. Ha cara dia. Okay, sebab dia seolah-olah silang ni dia macam darab macam a darab b darab c. Jadi kita boleh buat siapa-siapa dulu tak kisah. Nak ha, buat ni dengan ni pergi sini, patah balik ah ha, dia. Asalkan dia mesti silang-silang. Kalau ada kesatuan seorang tu cerita lain. Tak boleh buat. Apa. Kalau dia campur kesatuan dengan persilangan maksudnya kena buat dari kiri ke kanan. Kena ikut Tapi kalau semua sama Contoh kesatuan sama Silang sama Maksudnya suka hati kita Siapa dulu pun tak kisah Dia tak perlu susunan Okey Ini boleh faham ni Ini soalan senang Tapi sebenarnya kadang-kadang Mengelirukan Jaga-jaga Okey cuma Kelebihan kita Kamu boleh gunakan Cuba jaya A test, B test, C test. Kalau dia bagi jawapan dekat D memang tak sonoh cerita dia kan. <laughs> Last kali baru dapat. Okey. Boleh eh? Kalau tak faham kamu cakap eh. Nanti saya teruskan nanti. Nombor 30. Ha 30 pun masih lagi kita duduk dekat soalan melibatkan topik apa ni? Set. Okey, tengok lebih kurang. Diberi Set semester 11 sampai 25. Okay. P ialah nombor dengan keadaan hasil tambah digit-digitnya lebih daripada 5. kemudian. Kita baca lebih kurang dulu. Sebab yang penting soalan dulu. Top, soalan objektif dia lain. Dia soalan dulu. Kita tengok. Okay. Kemudian dia kata apa? Q ialah kuasa 2 sempurna. Q adalah kuasa 2 sempurna. jadi cerita yang pertama. Kalau dia bagi bukan P. Kesatuan dengan Q. Apa kamu kena buat? First sekali, kita boleh buat dengan cara senarai. Satu-satu pun tak ada masalah. Contoh, bukan P. Okay, bukan P. Dia kata nombor keadaan hasil tambah digit digitnya adalah lebih daripada lima. Senarai dulu semua siapa yang ada. Ha, siapa yang ada semua. Sebelas sampai dua puluh lima. Kita boleh senarai. Pelan-pelan tak apa. Sebelas. Tak payah buat jalan kerja pun. Sebab asal objektif. Sebelas, dua belas, tiga belas Bukan tak payah buat jalan kerja Tak payah buat jalan kerja cantik Empat belas, lima belas Enam belas, tujuh belas Lapan belas, sembilan belas Dua puluh Dua satu, dua puluh dua Dua puluh tiga, dua puluh empat, dua puluh lima Macam tu Okay Bukan P Data P ialah Hasil tambah digit-digitnya pada, Lebih pada lima Jadi bukan P maksudnya Kita nak kurang pada lima. Atau sama dengan lima. Nampak? Sebab dia kata hasil tambah digit lebih lima. Kita tak nak lebih lima. Kurang dengan sama boleh. Ha, ya kita bulatkan dia dulu. Satu ni boleh. Satu cabut satu baru dua. Satu cabut dua baru tiga. Satu cabut tiga baru empat. Satu cabut empat baru lima boleh. Ni enam tak boleh. Tujuh tak boleh. Lapan tak boleh. Sembilan tak boleh. Ni sepuluh lagi lah tak boleh. Dua cabut kosong boleh baru dua. Ni tiga. Ini empat. Ini lima. Ini tak boleh, tak boleh. Macam tu. Okay. Kemudian, dia kata, cantumkan dengan Q. Cantum maksudnya, kita tambah bulatan kita, benda yang kita belum bulat saja. Siapa Q? Kuasa dua sempurna. Apakah nombor kuasa dua sempurna? Kuasa dua sempurna adalah, ni nombor ni, eh? Ini nombor kuasa dua sempurna perfect square numbers eh 1 kuasa 2 1 2 kuasa 2 4 3 kuasa 2 9 4 kuasa 2 16 5 kuasa 2 25 ini yang sebelah sini kita panggil dia perfect square number nombor kuasa 2 sempurna okey yang mana yang kita belum bulat lagi 16 belum bulat 25 belum bulat Ha, itu jawapan kita. Dia minta apa? Ada N kat depan. Maksudnya bilangan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jawapan kita mana? B. Ini topik yang melibatkan apa? Topik set. Okey. Ha, ini topik tingkatan 4. Boleh eh? Okey. Nanti kamu boleh tengok balik eh. Kita kejar. Kita uh, kerja masa sikit. Nombor 30 dah, nombor 30 4. Nombor 34 topik tingkatan 5 bab 1 melibatkan apa? Ubahan. Kan bab 1 adalah ubahan. Kan? Jadual menunjukkan beberapa nilai bagi pemboleh ubah F dan G. Okey? Ini ubahan ingat lagi tak ubahan? Ada berapa eh, apa jenis ubahan? Ubahan ada dua. Sonsang dengan sonsang. Ada tiga. Kan? Gabungkan. Terus gabung kan? Ah, ha, gabung. Kan? Terus sonsang gabung. Terus sonsang gabung. Tapi soalan tak pernah tanya. Saya tak pernah jumpa lagi soalan SPM dia tanya. Berikan berapa jenis ubahan? kan? <laughs> oh, kacau. Kan? Dia sebenarnya soalan ni simple je. Contoh kan, macam ni. Kalau dia bagi kotak macam ni, Alhamdulillah. Ah, ha, senang. Okay? Yang pertama dia kata G berubah secara langsung dengan F. G berubah secara langsung dengan F. Kita tulis. G berubah secara langsung dengan F. Ha, kamu kena faham cerita ni simple je. Jadi G sama dengan KF. Yang penting dalam topik ni adalah K. Okay? Jadi K apa rasa patah balik per ni? F. Nampak? Ha, jadi maksudnya G bagi F adalah K. Ha, yang penting dia adalah K sentiasa sama. Bila K sentiasa sama maksudnya G bahagi F sentiasa sama. Kalau G bahagi F sama, sama ke F bagi G? G bahagi F, F bahagi G sama cerita dia. Yang penting kamu kena nampak, kalau dia kata berubah secara langsung, dia punya kaitan dia adalah bahagi. Okay? Jadi apa cerita akan jadi kat sini? Jadi kita ambil ni, potong je ting ting sama dengan uh, a macam tu aje apa yang kita nampak sebab dia bagi s dengan r kita susun terbalik kita dah s r belah sini sama dengan 20 per p kita pusing-pusing dua-dua belah sebab kita nampak kaitan dia apa bila dia kata uh, apa berkadar langsung k dia adalah hubungan k dia adalah bahagi dapat dah dapat dia S bahagi R berapa dia bagi? Lima. Sama dengan lima dah. Boleh letak belah sini pula? Boleh. Sama je. Dia sama. Tukar tempat. Jadi P sama dengan apa? Dua puluh per dengan lima. Dapat jawapan kita. Kan? Okay. Berapa jawapan? Empat. Siap. ah ha, gitu Okey. Kalau dia bagi sonsang macam mana? Kalau dia kata berubah secara sonsang. Ini contoh lah kalau dia bagi sonsang. Kalau dia kata sonsang, sonsang G berubah secara songsang dengan 1 per F. Nampak? Kalau dia bagi songsang, kaitan kita adalah darab. Jadi K kita adalah sama dengan GF. Jadi nilai K adalah sentiasa sama dalam segala nombor yang ada dalam ubahan kita. Yang penting dia tengok sifat K. Boleh? Okey Okey, eh, kita teruskan. Nombor apa? 34 dah. Oh, dah habis kertas ni. Lepas tu nombor apa siapaan? 11. 11. Oh, okey, okey, okey. Polygon. Oh, set lain. Saya dah masukkan set lain. Saya ambil pilih-pilih soalan hari ni. Okey, polygon. Jadi eh, dah kita dah patah balik kepada yang asal tadi kita dah buat ulang kaji pasal polygon maksudnya ha, kamu patutnya kat sini saya biasanya kamu boleh buat sendiri lah tapi hari ni saya tunjuk kan sebab apa masa saya mengajar senang cerita dia masa saya ajar kan kita sama-sama saya seorang je buat kalau tak faham aku mau cakap dengan harapan apa soalan macam ni masuk exam yang tu harapan kita soalan macam ni masuk exam eh okay? ha, tengok cerita dia ini pasal apa ni satu oktagon oktagon maksudnya kalau kamu kira lapan Okay. Ha, jadi berapa sudut pedalaman dia? Kalau tak tahu ingat saya bagi formula tadi. Formula saya bagi adalah sudut luar. Sudut luar sama dengan 360 bahagi 8. 360 bahagi 8 akan dapat 45. Jadi kita isi kat sudut luar dia. Tarik mana-mana yang terlibat sudut luar. Tarik. Cing. Ha, 45. Nampak? Ha, kita tak payah ingat yang formula berapa jumlah sempurna kemudian. Ha? Kemudian dapatlah dalam. Lengkapkan. Garis lurus 180. Lengkapkan Dapat 135. Ha. Dah dapat dah. Kalau sini 135, semua ramai 135 kat sini. Nampak? Kemudian kamu akan nampak. Obvious. Ha, obvious pula. Ini betul lah kataan Obvious betul lah. Okay. Obvious apa je? Dia, dia, dia cari apa? X. Macam mana nak cari X? Ha, kamu kena ingat. Eh? Dalam poligon sekata. Saya tarik lagi sekejap. Ambil lah poligon apa pun. Contoh saya bagi tadi poligon apa? Hexagon mula-mula tadi. Okay. Contoh eh? Kalau saya tarik satu garisan daripada satu titik. Saya tarik sambung ni. Sambung ni. Sambung ni. Sambung ni nampak. Ha, apa kamu nampak? Sebenarnya dia membahagikan sudut tu kepada empat bahagian nampak dan saiz dia adalah sama Ah ha, tu kena ingat saiz sama ni itu cerita dia sama saiz dia ambil lah apa poligon pun bagilah poligon apa tak kisah poligon pentagon ambil pentagon Tarik macam mana pun. Tarik. Ha. Kalau dia namanya pentagon sekata, syarat dia sudut ni adalah mesti sama besar tarik nampak ha, ini yang kamu kena tahu knowledge okey boleh boleh eh? ha. jadi macam mana cerita dia kenapa apa kaitan dengan x ni ah ha, dia tolong weh dia tolong banyak Kita boleh dapat kalau kamu tarik kat sini tarik tarik ni tarik sini tarik tarik sini tarik tarik sini tarik Hah. Pak, tarik Pak saya dah tarik semua Ah ha, syarat dia apa? Dia kata oktagon sekata Okey, oktagon sekata maksudnya dia mesti 1 2 3 4 5 6 ada 6 orang kat situ 6 orang eh Okey, semua dia mesti apa? Kita dah kira 135 Semua dia adalah 135 Jadi x punya ada apa? X ada 3. Separuh. X saja 3 orang kat situ. Separuh. Eh, separuh daripada 135. Ha, itu jawapan kita dapat. Berapa separuh pada 135? Separuh pada 135 adalah berapa? 67.5. Ha, itu salah satu cara dia. Ha, itu kena ingat. Tapi kalau kamu, dia ada banyak cara. Tapi salah satu. Kalau tahu benda ni, Ha, dia banyak tolong ni. Ha, dia boleh tanya soalan macam-macam tapi kamu faham cerita ni senang. Va, ha, ada dia tadi jadi, tadi tadi kita saya, saya ulang balik. Dia ada dua benda. eh. Ha, dua benda dalam poligon yang penting. Yang pertama tadi apa? Kek, ah uh, kek pula pizza pizza, pizza. Ingat pizza. Kan? Ha, ini ha, kalau kita potong ni pun ini pun akan jadi benda yang sama x x x. X, X, X. Sama. Nampak? satu. Satu lagi. Yang tadi. Yang baru, baru kita buat ulang kaji tadi. Iaitu kalau dia tarik ni, dia pun akan jadi sudut dia adalah sama juga. Ni, sini, sini, sini. Sama. Okay. Memang saya lukis tak sama sebab saya lukis tak cantik. Kalau lukis betul-betul, ukur betul-betul dia, sudut dia, mesti sama. Eh? Kita panggil dia dalam bulatan sudut yang mencangkumi lengkok yang sama panjang adalah sama. Sebab nak buat poligon sekata, dia mesti duduk ngam-ngam dalam circle iaitu bulatan. Okey? Itu kita panggil nombor 11 punya cerita. Boleh? Lepas tu siapa? Nombor 11. Next. Sebelah dia. Eh, 30. 12, 12, 12. Lepas 11 mesti 12 kan? Bulatan. Ah, ini dari kita buat satu bulatan. Sekarang dia dah beranak. Nampak? Dia dah beranak. Dah ada dua. Kan? Tapi poin yang penting apa tadi? Bila cerita pasal bulatan, dia mesti cerita pasal apa tadi? Tangent. Ingat tangent tadi. SPM akan tanya pasal benda ni. Sebab kena tahu. Bila tangent, apa formula mula-mula tadi? Ingat tak formula apa-apa mula-mula? Yang saya ajar kamu Tangent jumpa center Tangent jumpa center Mesti 90 darjah Ada nampak? Ada Haa ah, ni sini kan Nampak 90 darjah 90 darjah 22. Bila yang ni 90 darjah Ini 90 darjah Jadi benda ni akan jadi tegak Tegak yang kita panggil apa? Selari Tengok persoalannya Mana Q? Dia buat persoal Oh mana Q? Pusat. Yeah. O? Q dia. Ah ha, Q mana? Uh, okay. Q sebab apa? Sepatutnya yang ni O lah. Uh, Q dia echo dia hilang. <laughs> boleh letak sendiri kan. Okay. Sebab P, Q, R, S. Alah. Kau ni cari echo hilang ni. Macam kau punya echo lah. Kadang-kadang masuk dalam. Apa? Okay. faham sebab. Eh boleh? Depan? Boleh-boleh. Okay. Ha, bila dia selari selari jadi gambar yang tengah ni ada kotak kotak apa yang selari selari ni itu namanya trapezium kan ha namanya apa trapezium apa sifat trapezium kita boleh potong trapezium trapezium ni kita boleh potong dia jadi apa tengok kan dia kalau trapezium begini ha ni bagi nampak sikitlah 1990 kan Ha, ini tak nampak kan? Ha, eh, kita boleh potong ni trapezium. Ini namanya trapezium sebab selari. Okey, eh, kita boleh cut ni. Sa cut. Dia jadi apa? Segi empat dan segi tiga. Dan segi tiga yang tinggal ni kita panggil dia segi tiga bersudut tegak bila segitiga bersetegak maka keluarlah dua orang kawan-kawan yang rapat je iaitu Pythagoras theorem dan juga trigonometri basic yang melibatkan suhcah tua tadi. Okey, ha, ini sebab kita cerita lebih kuranglah kan. Ha? Sekarang kita tengok soalan nak apa? Soalan nak cari nilai x sudut dua-dua ni. X. Okey. X sebelah dah dapat. Ha, mana cikgu dapat sebelah? Ni ada ingat tadi okay. uh, yang formula yang ke, yang pertama ni tangent cerita dia pertama ni yang kedua saya cerita pasal apa cross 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 maksudnya kalau ada segi tiga yang menyentuh tangent sudut dia mesti cross yang ini dia akan cross pergi sebelah sini yang sini dia akan cross pergi sebelah sini kita panggil dia crossing angle ni kat sini nampak dia bagi nah apa kamu nampak 42 ini segi tiga yang menyentuh tangent. Automatik yang ini dia akan jadi kalau sini 42, sini pun sebelah sini adalah 42. Sebelah aja, sebelah lagi belum. Okey, jadi kita perlu cari seorang sebelah lagi ni. Ha, jadi dia pakai apa? Mesti pakai yang ini. Takkan tak pakai pula, nampak? Kan? Jadi bila trapezium, kalau dia nak panjang, kita potong. Tapi dia tak nak panjang. Ha, dia tak nak panjang. Kalau tak nak panjang, dia nak sudut. Kalau nak sudut, kita tak potong lah. Kalau tak sudut, Ha, kita akan pakai apa? Sudut garis lari, pedalaman. Ingat tadi pedalaman. Pedalaman total dia mesti apa? 180. Jadi dia boleh jadi. Perkara. Kalau dia minta ukuran, kita boleh pakai dua-dua ni. Kalau dia minta sudut, kita tengok ni dulu. Maksudnya sudut ni dengan sudut ni adalah apa? 180. Sebab apa? Garis lari, sudut pedalaman. Jadi kalau sini 86, maka sini akan jadi. Uh, berapa tu? 64. Ah uh, 64. 94. 94. Jadi kat sini 86 balik lah Betul? Betul. Uh, sebab dia selang seli. Jadi boleh tak cari kat tepi ni? Dah boleh dah cari dah. Kan? Macam mana cari dia? Kita pakai apa? Segi tiga, ini radius, ini radius. Ini segi tiga, kaki sama. Saya besarkan gambar kaki sama tu. Eh, sini 86. Jadi, yang kat sini kita akan jadi 47. 47. Betul? Kan? Kan, betul. Ha, jumlah dia mesti apa? 180 tolak dengan 86 bahagi 2. Dapatlah kaki-kakinya. Okey. Jadi kat sini kita dah dapat jawapan kita. Jadi jawapan kita tadi sebelah sini X tu kita dah ada berapa? 42. Sini 47. Jadi x kita berapa? x adalah sama dengan 89 darjah. Jawapan kita yang mana? A. Okey. Ha, tapi dalam exam kalau kamu jumpa tiba-tiba soalan tu melibatkan sudut kita tengok yang ni dulu. Perdalaman. Tapi kalau dia melibatkan ukuran panjang ada ukuran ni berapa cm berapa cm kita kena potong. Sebab ukuran kita mesti pakai Pythagoras theorem dan juga trigonometri. Boleh. Ni susah soalan ni tapi kalau jumpa lagi sekali dalam exam biasanya lepas sekali saya ajar kamu akan ingat. Ha, saya ajar sekali je betul boleh ingat lah Tajam confirm boleh ingat. Lah. Ya cikgu, macam mana dia boleh dapat 94 kat sebelah tu? 94 ni. Ha. Oh, 94 sebab sudut ni pedalaman. Jumlah ni dengan jumlah ni mesti 180. Tengok gambar ni. Ni. Oh, 94 ha. campur 86 tu kena 180 lah kena. Ha, jadi ni dengan ni mesti 180. Jadi maksudnya sini adalah nak dapat yang ini. Apa yang kita buat, kita kira 180 tolak 86. Dapatlah 94 letak situ. Oh, lepas tu dapat satu sudut segitiga kat pusat tu Lepas tu boleh bahagi dua macam tu Kalau bapak ah. okay. bahagi oh, faham, faham. Bila kita dapat sini, kita dapat sini Nampak? Bila kita dapat sini, baru boleh kita gunakan segitiga kaki sama ni Untuk dapatkan situ Okey faham cik. Terima kasih. Okey, okey. Boleh. Okay. Okay. Kalau boleh terus kita pergi Soalan nombor 12 eh salah 30. Eh yang ni? Itu 12. Yang ni 12. nombor satu eh? Salah, salah, salah. Ah, ha, itu nombor satu. Sekarang oh. tadi buat dua belas, so sekarang tiga puluh baru satu. Tiga puluh baru satu. Okey, tiga puluh dulu. Tiga puluh, topik berkenaan? adalah set. Ha, kembali kepada set. Ha, tapi ini senang sikit lah. Kan? Okay. Set kali ni, ha, bila dah tadi dah dapat idea lebih kurang, dah nampak yang ini pun dah jadi senang lah. P prime silang dengan Q union dengan R. okay? Jadi, dia kata list of all element. Ini senang je sebab apa? Bila saya beritahu tadi, kalau dia berlaku macam ni, kita dia kita buat daripada kiri ke kanan kan? Ha, kiri pergi ke kanan. Setu so, kan? Jadi eh, kalau kamu tengok cerita dia P prime kita tandakan P prime dulu. Saya tandakan P prime, siapa P prime saya? Bukan P, tutup. Cing. Ha. Nampak? Ha, ini kita punya P prime. 67 je. Okey, 67 dia kata apa? Silang dengan Q. memang dia je lah jawapan kita. ID ni kita ambil lah. Ha ini untuk ni dua ekor ni. Okey, yang mana jawapan untuk P prime silang dengan Q adalah 6 dan 7. Okey, kemudian dia kata gabung dengan R. Bila dia kata gabung dengan R kita terus ambil siapa saja yang ada dalam R. Jadi jawapan kita terus dapat adalah 2 4 6 7. Ha ini C. Okey, nya cerita kamu yang nak faham cerita dia untuk soalan objektif dia lain sikit dengan soalan subjektif ah. Eh? Okey, subjektif kita kena buat dalam kerja banyak sikit. Yang eh, ni kita boleh guna ni P prime maksudnya tutup P. Kan? Ha, nah. yang saya panggil kat sini adalah kita dapat kat sini ini calon dia. Ini pilih. Eh calon-calon kita siapa? Calon-calon kita adalah 6 dan 7. Okey, pilih antara 6 dan 7 siapakah Q? Dua-dua Q, dua-dua dapat. Itu cerita dia. Kita boleh guna teknik pilih. Okay. Ha, persilangan kita boleh guna pilih. Yang ini gabungan tak ada masalah. Dia ambil terus je. Ambil terus. Kalau dia jumpa gabungan dengan A maksudnya gabung dengan siapa? Dia semua akan ambil. Orang last ni kalau ada gabungan ni maksudnya ini ambil semua. Ambil semua. Ha, siapa yang terlibat dalam cerita tu. Okay. Terus. Okay. Nombor satu. Set, tu senang sikit tak apa saya laju sikit lah. Kan? Ha, ha nombor satu. Lagi sekali kita jumpa soalan melibatkan yang sebenarnya saya nak fokus yang ini. Fokus untuk hari juga sebab saya risau exam kemuan nanti tiba-tiba ada benda ni kamu dah tinggal lama. Kan? Ha? Ha, tapi dah 2-3 tiga, tiga kali kita buat sebenarnya dah laju dah. Dah boleh buat dah. Soalan ni FEP. FEP sini. Nampak? Apa idea kamu? Nak dapat, nak cari FEP. Ha, dia simple je, penting apa Kalau nak cari FEP Kalau kita tahu dekat F, tahu dekat P Tahulah FEP Sebab dalam segi tiga Jumlah dia mesti 180 Dia tanya seorang, jadi kalau tahu dua orang lagi Kita tanya kawan-kawan dia, kenal tak dia? Ha, dia Dia kenal lah, kena cari kawan-kawan dia Macam mana cari kawan dia Kawan ni, tengok orang sebelah ni Kawan ni, tengok orang sebelah ni ini kita panggil dia sudut pedalaman, sudut pedalaman. Nak pakai sudut dua pun boleh tak ada masalah. Tapi kalau kamu hafal senang. Contoh tadi saya dah ajar kamu kalau heksagon 120 ini akan jadi 60. Pentagon 108 sini akan jadi 72. Ha dia senang kalau hafal senang. Kan? Jadi berapakah FEP? Kita boleh gunakan apa? 182 tolak dengan 60 tolak dengan 72 dapatlah jawapan kita mana 48 nampak ah ha, ini bukan saya saya tak congak pun sebab saya nampak 10 tolak 2 8 mesti 8 seorang dia je kalau dua orang susah agak ha, secara kita jawab soalan objektif oh, boleh okey kita pergi terus masa kita ada sikit lagi lama sempat kot Nombor seterusnya. Enam. Lima. Lima. Lima kan siapa? Siapa dah siap ni semua? Lima ibu. Mana dia saya empat belas. Oh, iya ya ke? Ketua kelas, ketua kelas. Ha, yang bagi yang pelajar-pelajar yang baru hari ni, saya, kenapa saya selalu panggil nama Sapan? Sebab Sapan adalah ketua kelas. Sebab dia adalah orang yang pertama sekali tuition dengan saya. Eh? Ha, ketua kedua syrak. Uh, dua orang je. Lagi siapa lagi tu? <laughs> okay. Nombor lima, bulatan. Uh, dua, tiga kali jumpa bulatan dah. Tapi sekarang ni saya senang lah. Soalan dia dah senang lagi bulatan. Kalau kamu tengok, besarkan. Eh. Okay. Tengok soalan dia. Apakah soalan dia tanya? Dalam rajah tiga, A, B, C ialah tangent kepada bulatan berpusat O. Di titik B. Tangent. Apa sifat tangent? 90 darjah. Ha, itu dulu. Okay. Ha, kemudian apa kita nampak? Hitung nilai X dan Y. Oh, ada seorang sini. Ada seorang sini. Tak apa. Ha, itu soalan tanya. Apa dia bagi? Ada 52. Apa guna 52? 52 ni cukup baik. 52 ni cukup baik. Sebab apa? Daripada 52 ni, kita boleh dapat dua-dua orang sekali. Yang pertama, 52 naik atas. 52 bila dia naik atas dia akan jadi apa? Sudut apa ni? Sudut di pusat, sudut di lilitan. Sifat dia dua kali ganda. Kalau sini 52, sini adalah 26. Okey? itu 52, sini akan jadi 26. Okey, kemudian macam mana? Kalau sini 26, sini pun 26. Ah ni kecillah ni. Sebab apa? Ini segi tiga kaki sama. Ha, jangan kamu ambil ni dengan ni sama sebab dia tak sampai hujung. Ha, kalau nak ambil yang crossing punya formula, dia kena sampai hujung. Okay. Eh, kalau sini 26, dah boleh dapat X lah. Dah boleh dapat X. Sebab apa? Sudut yang ini adalah 90 darjah. Jadi kita akan dapat X. X adalah sama dengan 90 tolak 26. Jadi kita akan dapat kat situ 64. X adalah 64. Why? Apa kaitan dia? Tengok. 52 juga cerita dia. Sebab nombor tu seorang dia bagi 52. 52 kalau kamu tengok yang ini, dia akan jadi segitiga kaki sama kat sini pula. Okay. Jadi kita akan dapat sudut ni. Kaki dia. Macam mana nak cari kaki segitiga kaki sama? 180 tolak 52 bahagi 2 kan 180 tolak 52. siapa nak tolong? Ah uh, bagi 2 64. Ha? Huh? 64 ikut. 64? Ha, uh, uh, dah bahagi. Dah bahagi dah. Dah. Oh, okey okey. Ha dia bahagi 64. 64. 64. Sini pun 64. Jadi kalau sini 64 siapa Y? y adalah 180 tolak dengan 64. Eh, 116 situ 116. <laughs> jawapan dia uh, 116. 116. 116. Jawapan kita x campur y adalah sama dengan 64 campur dengan 116 dapat jawapan 180 balik. Ha uh ah. -huh. Okey, siap. Boleh? Ha nah, ini satu cara. Boleh, satu lagi cara saya akan lukis. Eh? Kan? kuranglah bentuk dia, kan? Eh? Okey. Yang ini x. Yang ini ada garis kat sini. Yang ini y. Betul. Okey. satu lagi cara kalau kamu tengok kita gunakan apa? Segitiga. Formula segitiga crossing. Yang ini dia kena sampai ujung. Bila sampai ujung maksudnya ini dia akan cross ke mana? Ke sini. Sini X. Nampak? Terus dia pergi sini X. Ha, sebab tu kita akan dapat formula dia tanya X campur Y berapa? X campur Y adalah 180 tak kira pun. 52 tu pun tak pakai. Kan? Ha, so kita guna formula apa? Triangle in circle. Kan? Ha, triangle in circle. Kan? Ha, segitiga dalam bulatan. Okey. Ha, syarat dia apa? Segitiga tu bucu-bucu dia mesti menyentuh lilitan. Ha, kalau menyentuh tu Kita boleh guna formula cross Ada ha, cross Okay Ini Yang kamu belajar Masa Saya tak tahu pun tak ingat lah Kata tiga, tiga belajar tak bila ni? Ha, ikut kata tiga belajar pasal Tiga semua kan? Ha, ha, pasal tangent apa semua kan? Ada ha, belajar ni Ramai-ramai Nombor lima Nombor enam Nombor enam Tengok Okey. Raja 4 segitiga P prime ialah imej bagi segitiga P di bawah satu putaran 10 darjah lawan arah jam. Okey. Kemudian dia kata apa? Antara titik A B C D yang mana kamu mewakili pusat putaran itu? Oh, pusat. pusat <tusuk> putaran itu. Susah juga pusat ni ya? eh. Okay. Bila pusat kita kena letak yang penting yang pertama, kamu kena letak satu anak panah dalam gambar ni menunjukkan kedudukan asal. Sebab dia lebih kurang sama segitiga ni. Okay. Contoh saya ambil. Eh? Apa saya letak? Saya letak sini. Sini, P, P. Ha, saya tarik sini, sini. Ha, ini kepala saya. Nampak? Ha, tengok saiz dia. Tiga kotak satu. Tiga kotak satu. Ini eh, kat mana P kita ni? Ini kat sini. Ha, tu. Ha, ini kena nampak kalau putaran kita. Kalau kalau soalan kan kala kena tanya yang ini ceritakan pasal putaran ah. Ha? Ini kita boleh ceritalah. Maksudnya dia berlaku putaran sub macam tu. Ni macam tu. Okey. Okay. pusat macam mana? Pusat senang je kamu ambil kat mana? Nak ambil kat bawah dia boleh, tak ada masalah. Ambil mana boleh. Tak tak, tak kisah. Contoh saya ambil kat kaki dia. Titik situ. Dekat kaki anak panah tu, saya ambil saya akan sambung dekat pusat dan dia mesti jadi pusat. Apa syarat pusat? Jarak dia mesti sama dan 90 darjah. Kalau kita sambung kat A, pendek, panjang. A salah. Sambung dekat B. Wow. Ha, yes? Ha, terus dapat B. Ha, jadi jawapan kita B. Macam tu je. Ha, kita cek. Kenapa B? Betul ke? C tak boleh ke? Ha, C tak boleh nampak? C. Sah-sah bukan 90 darjah. D. Hmm. Nampak? Hanya B saja yang duduk tengah-tengah 90 degree. Ha, boleh ambil mana-mana. Tapi -mana? ini satu, satu cara yang saya bagi tahulah. Kalau segi tiga, kita akan buat macam tu. Okay? Ha, tapi ada pelajar dia ambil. Cikgu boleh tak ambil ujung dengan ujung? Boleh. Tapi ujung yang sama. Mesti ujung yang sama. Ha, baru dapat. Okay? Ha, tapi masalah susah kan nak teka ujung yang sama. Sebab ujung yang sama lagi dekat ni. Dengan ni. Ni ujung yang sama. Okay? Ha, tapi bila kita ambil ujung yang sama ni boleh juga. Tak ada masalah. jadi ha, dia akan dapat B juga. Konflik dengan A. Cuma kalau A kita tu pusing macam tu. Ha, di jawapan dia memang ha, yang terbaik adalah letak satu anak panah dekat dalam gambar pada kedudukan yang sama bagi dua-dua gambar. Untuk nak cam soalan objektif putaran. Ha, dapat jawapan dia. Teknik dia. Eh? Okay. Enam. Ha, kita pergi terus. Empat belas. Trigonometri. Lagi sekali jumpa trigonometri. Jom kita tengok kan. Okay, apa Ingat tadi. Apa langkah pertama dalam trigonometri? Kan? Ha, saya ajar kamu tadi. Kalau kamu ingat. Langkah pertama. Tengok terus soalan. Fokus dekat soalan. Tanya apa? Cari kos PTQ. Ah, ha, cos. PTQ. Yang ni fokus dia dulu. Kan? Bila dia bagi kita cos PTQ mana PTQ? PTQ sini. P T Q. Okey, jadi sudut dia kat sini. Dia minta cos PTQ. Bila cos maksudnya sudut tirus. Alhamdulillah. Ha, kalau sudut tirus maksudnya semua positif. Jawapan pun dia bagi positif semua. Kan? Ha, tapi kos mesti apa? Bersebelahan hypotenus. Nampak? Bersebelahan dengan hypotenus. Jadi kita ada 12 per something. 12 per something. Okay? Ha, kalau jawapan yang kita dah nampak. Oh ni cantik. <laughs> oh ini dia bagi ni. Ha, boleh pakai ke ni? Kan? Ha, tak tentu. Ha, belum tentu lagi. Kita tengok. Kita cek apa dia bagi. Dia bagi tangent QRS. QRS tangent. Okey, jadi QRS nak tahu kawan dia kena masuk dalam. Ah uh, tangent adalah apa? Apa tangent? Opposite divide by adjacent. Kan? Opposite divide by adjacent. Okey? Ah uh, kat situ kan. Jadi kat sini dia punya ratio dia kat sini 4 sini 3. Ratio. Ini 3 4 5. Dia bukan nilai eh. Trigo adalah nisbah, dia bukan nilai. Ha, nilai kita tengok cerita dia dulu. Apa dia bagi? Dia kata PT sama dengan ST. PT sama dengan ST. Kalau ni 12, sini pun 12. Ha, baru kita dapat value. Kan? Baru dapat value. Jadi 12. Jadi, macam mana kita nak tahu value dia? Kalau 4, 12. Jadi, apa apa punya apa sifat dia? Kita bagi dia, kaitan dia darab 3. Jadi eh, kalau darab tiga, yang ini pun kena darab tiga. Eh, ini pun kena darab tiga. Jadi darab tiga juga, sini akan dapat sembilan. Panjang ni. Eh, Jadi eh, kalau panjang ni sembilan, ini lima. Jadi eh, jawapan kita adalah dua belas per dengan empat belas. Dua belas. Ni, hipotenus kita adalah 14 jawapan kita adalah 6/7 per 7 C Okey ah ha, itu kita tengok tadi satu cerita dia pelan-pelan buat trigonometri ni Boleh Okey satu soalan last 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 ah ha, itu kita boleh rehat dulu ada 2 3 soalan tu kau kau boleh bagi try buat sebab lepas tu saya semua saya rasa saya tinggalkan paper 2 ada dua soalan untuk homework saja buat sok sonok Nombor 27. Set. Okey. Rajah 9 satu gambar Rajah Van yang tidak lengkap. Yang menunjukkan bilangan murid mengikut sukan kegemaran mereka. Eh? Okey. Diberi P murid yang suka badminton. Eh? Suka badminton. Q murid yang suka bola sepak. Okey sebelum tu. Uh, untuk pelajar-pelajar he crash. Eh? Crash. Dia crash. Yeah. Kamu boleh tolong uh, apa chat saya chat kamu tulis ah uh, mesej kat saya nama kamu je cukup kan ha, sebab saya nak bagi kat cikgu kamu untuk attendant okey uh, private tak apa tak kisah macam mana pun kamu tekan kat dekat chat kamu tu okey uh, kamu terus bagi tahu uh, nama kamu tulis nama nama yang dikenali selah nama a nama ayah tak payah tak apa kan ha, nama a okey saya sambung Sambil dengar, dengar ni kamu tulis eh. Okey, betul kamu chat saya. dekat chat dekat ni je. Dekat apa Zoom ni kan. Eh? Okey. Menunjukkan bilangan murid mengikut sukan kegemaran mereka. Diberi P murid yang suka badminton, Q murid suka bola sepak. P badminton Q bola sepak dan R berenang. Oh, dia bagi huruf tak ada kaitan langsung. Kan? Ha? Okey. Kemudian dia kata apa? Bilangan Q silang dengan R pelengkap. Q silang dengan R pelengkap sama dengan 4. Bilangan murid yang suka Ibu, badminton 41 ikut. Eh, 41, baiklah, 4 macam mana boleh hilang 1. <laughs> Okay. Bilangan murid yang suka badminton adalah dua kali bilangan murid yang suka bola sepak. Bilangan badminton adalah dua kali bilangan bola sepak. Badminton siapa ni? P. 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 Okay, sorry. Uh, bola sepak Q. Okay, ni maklumat dia kan? Tentukan bilangan murid yang suka berenang. Tentukan ha, bilangan murid yang suka berenang. Okay, first kali kita akan tanda yang ni dulu. Kan? Q silang dengan R pelengkap. Ha, mana Q silang dengan R pelengkap? Q silang dengan R 81 nampak. Ini Q silang dengan oh sorry. Q dengan R eh. Oh sorry. Q dengan R. Oh dalam ni ya. Eh. Q dengan R pelengkap adalah sama dengan 41. Ha, jadi kita tanda dulu kan. Siapa? Q dengan R sini Itulah Q dengan R. Dia kata bukan Q dengan R. Jadi semua sekali adalah 41. Kita dah ada 10, 2, 8. Dia maksudnya dah ada apa? 20. Jadi satu kawasan lagi belum tanda. Iaitu kat sini kita kena tanda dengan 21. Okay. Kenapa 21? Dia kata Q dengan R perlengkap. Bukan kawasan blorek ni semua sekali kat luar mesti 41. Okey. Kemudian dia kata apa? Bilangan P. Bilangan P adalah dua kali bilangan Q. Eh, okay. bilangan P adalah dua kali bilangan Q. Okey. Bilangan P kita dah ada nampak? Bilangan P dah penuh dah ada dah. Ha ni. Saya dah ada dengan P 21 campur dengan 9 kita akan dapat 30. Okay. bilangan P kita adalah 30 sama dengan 2 bilangan Q. Potong 2 bagi bawah. Jadi bilangan Q kita adalah 15. Okey, bilangan Q adalah 15. Jadi kita boleh lengkapkan lubang satu lagi belum. Jadi Q 15. Saya dah ada dalam Q, tengok dalam Q. Q dah ada 10 11. 10 11. Jadi berapa kat sini? 4. Okey, soalan ni tanya apa? Tentukan bilangan murid yang suka berenang. Tentukan bilangan murid yang suka berenang. Suka berenang maksudnya apa? R. Suka berenang adalah R. Jawapan kita berapa? Suka berenang? Lima. Ha, kenapa lima? Ini empat, ini satu. Lima. macam mana kita tak tahu dia R je? Kenapa dia tak boleh jadi Q ke? Dia ha? atas ke? Yang empat tu. Empat tu sebab itu je kawasan yang yang uh, apa belum ditandakan. Maksud bila dia tanda ni dua ni maksudnya kawasan oh, ni ah yeah. ha, dua dia dah tanda kawasan dia dah tanda. Ini macam kucing ah ha. kucing ni dah kencing sini kucing lain datang gaduh ha. gaduh. Okay <laughs> boleh boleh cik. <laughs> uh, okay jadi kita tengok dia boleh. Habis? Ha, jadi untuk hari ni sampai sini dulu. Ha, tengok sampai sini dulu. Okay. Eh? Tak ada orang chat saya ke? Ada. Oh ada kan? Kat Azman Muhammad ke? Ya. ah. Uh -uh. Oh, ya. Patut saya cari tak jumpa. Dua Azman <laughs> Muhammad cikgu. Ada <laughs> dua. <laughs> Seorang kat sini. Seorang kat sini. Sebab saya bawa pakai dua. Selalu saya pakai tiga. <laughs> Okey. Ah uh, untuk uh, pelajar Hillcrest masih sebab masuk eh, baru yang untuk pelajar-pelajar Queen pun. Ada pelajar Queen kat sini? Saya. Saya dah bagi dekat cikgu nama. Dah okey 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 tak apa terima kasih eh. Uh, pelajar Queen untuk pelajar-pelajar uh, musuh Hikres kalau mendengar kebasaan Sri Gombak <laughs> musuh Hikres lah kan right. ada terima kasih okey jadi kita jumpa lagi insyaallah hari Sabtu kelas kamu untuk apa Hari Sabtu admit eh? kan Pukul 4 sampai pukul 6 eh? Hari Sabtu 4 sampai pukul 6 ah, Kali ni saya dah Stop kejap Kita terus buat revision InsyaAllah kan eh? Kali ni pun kita buat revision lagi sekali Jadi Kita jumpa lagi insyaAllah hari Sabtu Yang ambil admit Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh InsyaAllah Terima kasih cikgu, lah. cikgu. Terima kasih ha, cikgu Terima kasih okay. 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 Kalau ada soalan lagi boleh tanya Teruskan Tanya Okey cikgu

Selalu so, dia duduk sebelah kan saya. Sebelah Azman tu Tihar selalunya kan. Uh, sekarang ramai ni semua masuk celah-celah Tihar kena tolak ke belakang. Terima <laughs> kasih cikgu. <gayu>, okey okey sama-sama. Baik. Ha, huh, ada dua orang lagi tak keluar. Dah ini, dah tidur ke dah ini ni? Dah ini. Amar. Amar.